Sini saya listkan filem-filem yang akan keluar pada tahun 2024. Yang pertama, Godzilla X Kong New Empire. Raksasa kegemaran kita kembali dengan filem terbaru mereka. Dan kali ini bukan biasa-biasa guys. Ada Godzilla warna pink, ada Kong pakai gauntlet dan ada anak Kong. Maybe lah, ni bukan anak Kong ataupun Kong kecil. Dan saya harapkan dorang kekalkanlah momentum filem yang akan datang ni. Macam mana dorang buat fighting scene dalam Godzilla vs Kong dulu. Filem ni dia akan keluar pada 12 April 2024. Yang kedua, sini saya ada rasa risau sikit lah. Pendekar Awang Darah Indra Gajah. Yelah, macam kita tahulah kan, Mat Kilau merupakan satu-satunya filem Malaysia yang pecah panggung gila babi. Sampai kutipan diorang cecah 97 juta ringgit. Dan dalam filem ni, apa yang saya perasan, Mat Kilau tak ada. Dan kali ni yang ambil lead role adalah Fatah Amin, karakter Awang tu sendiri. Dalam filem ni ada banyak pelakon-pelakon yang hebat, yang ternama. Budak-budak high council sekarang, oh, bukan main korang eh. Dah habis sekolah tu belajar silat. Filem ni dia akan keluar minggu depan guys, 11 Januari 2024. Seterusnya, yang ni yang memang saya excited sangat-sangat nak tengok, Deadpool 3. Sebab fans Marvel sebenarnya dah lama inginkan Wolverine dan Deadpool ada dalam satu skrin. Sebab dulu dia hanya muncul dalam kartun saja. Dan sekarang ni kita dapat tengok guys, Hugh Jackman kembali untuk mainkan Wolverine. Walaupun dia cakap yang Logan dulu adalah filem dia yang terakhir. Dan yang jadi seronoknya adalah kali ni Deadpool bukan lagi dah bawah Fox, tapi dia bawah Marvel Studios. So kita maybe lah boleh nampak Deadpool interact dengan TVA agent ataupun superhero-superhero yang lain dalam Marvel kan. Dan pasal rating filem ni, korang jangan risau lah. Dia kekalkan R rating, gore, bloody. And filem ni dia akan keluar pada 26 Julai 2024. Alright, yang seterusnya ni adalah Kung Fu Panda 3A. Yelah, sebab China kan. So 3A, 4. So tak payah. Kung Fu Panda 4. Our fan favourite martial artist Panda kembali ke skrin besar. Dan kali ni ada villain yang terbaru, iaitu Chameleon. Dia boleh serap kuasa-kuasa orang dan juga villain-villain yang terdahulu. Mula-mula saya fikirlah, kenapa diorang nak buat yang keempat? Cukup lah yang tiga kan, trilogi settle. Tapi bila saya ingat balik, oh ya, yeah, Toy Story pun dah ada yang keempat, akan datang ini yang kelima. So saya hoping for the best je lah untuk filem ni kan. And oh, lupa, Tai Long pun ada dalam cerita ni guys. And filem ni dia akan keluar pada 8 Mac 2024. Yang kelima adalah filem Beruk, Kingdom of the Planet of the Apes. Filem ni dia akan set upkan trilogi baru. Dan timeline filem ni dia adalah selepas 300 tahun kematian Caesar. Dan saya mengharapkan filem ni dia memberikan justice kepada this original OG trilogi. Tapi based on trailer dia pun, saya tengok filem ni dia nampak gempak, CGI dia top notch, cantik. I'm hoping for the best lah untuk cerita ni. So filem ni dia akan keluar pada 24 Mei 2024. And bukan filem-filem tu je, ada lagi filem-filem yang lain, contoh macam Dune Part 2, Inside Out 2, Ghostbusters Frozen Empire, Joker Folly a Duke, Sonic the Hedgehog 3 dan Mufasa. So inilah antara filem-filem yang korang mesti tengok pada tahun 2024. So korang komen dekat bawah apa filem yang korang tak sabar nak tengok dan jadi penonton yang setia. Selamat tahun baru guys.